Assalamualaikum, selamat raya. How could you? Okay, terima 509 ni, Zam. Alhamdulillah, ni first contact saya di 10 meter ni. Terima anda cantik di Sri Iskandar ni, Zam. Selamat raya, Mak Azhar Batin ni. So, macam mana terima saya ni, Zam, dari Sri Iskandar, QRP. 5 watt ni, Zam, over. Okay, tadi yang first sekali saya masuk memang 509. Tapi sekarang dah mula QRM, dah ada sikit-sikit ni. Dah tak halus dia bunyi tu. Tapi, boleh dapat dalam 5455 begitu. Saya bagi 55 lah. Signal ke QRO lah, apa ni, low power lawan QRP. So, rasanya memang game belah-belah utara ramai main QRP, apa? Okay, okay. QSL, itulah. Itu yang mampu ni. Menambung slow-slow ni. So, Alhamdulillah, ni sejarah pertama saya di 10 meter. Alhamdulillah, ada kesempatan jumpa lagi. Ni Zam. Alhamdulillah. Bakar semangat ni untuk hari ni. Tapi tak boleh lama di frekuensi ni. Nak bertugas di pondok rukun tetangga ni. Terima kasih sekali lagi ni Zam. For final ni Zam. Ada kesempatan jumpa lagi di frekuensi 9W6ZAM.mpg. This is 9W2SB. Di sini for final. Go ahead. Okay, lupa nak beritahu. Okay, kita punya working condition di sini menggunakan ikon 706. Ikon 706 Mark 2G. Dibantu dengan 3 elemen Yagi monoband 10 meter ke sekarang tengah mengarah ke barat. Umbro, antena umbro. Running dalam sekarang tidak up daripada low tadi. Saya dah naik ke 40 whisky. Beaming ke sana. So mungkin tu yang signal dekat. Tapi baik untuk recording lah tu. So bila-bila senang upload saja di my group tu. My 10 meter group. Kita boleh dengar sama-sama. Tak tahu lagi macam mana audio saya di sebelah sana tu. Tak tahu bunyi macam artis ke, bunyi macam penyumbang. Begitu. So, tahniah sekali lagi. Saya kerana bekerja di 10 meter dengan QRP. Sebelum ni saya pun bekerja dengan Institut Delta India di Sungai Petani. Dia pun pengguna segar QRP. So, sekali lagi terima kasih atas QSO kita. Sudah di log di QRZ.com. Salam dengan rakan-rakan. Mana-mana yang kenal saya tu mungkin akan bagi tahu juga. Dia akan dia kenal saya tu. Okay, 9 Whiskey 2 Sierra Bravo Delta, 9 Whiskey 6 Zulu Alpha Mike. 73, Assalamualaikum, selamat raya. Jumpa lagi kalau ada kesempatan. Gatik. Okey, okay. Waalaikumsalam. Terima kasih. Ni Zam, terima kasih atas ni lah. Atas signal report, terima kasih lah. So far, Alhamdulillah dengan QRP dapat lah bekerja dengan anda di Tawau ni. Alhamdulillah. Jumpa lagi ni Zam. All the best. Salam Idifiti. Mak Azim Batin. 9W2 Sarah. Bravo Data ni. Sepaksa clear lah. Kena tugas di Pondok Rukun Tangga. 73, jumpa lagi. All the best. Bye-bye. Bye-bye. 73.